Oke, kali ini kita akan buat lagi konten bahasa Indonesia diterjemahkan dalam bahasa Makassar. Apa bahasa Makassarnya kepala gundul? Kepala botak. Bahasa Makassarnya Ulu gundulu. ulu gundulu. Kepala gundul. Ulu gundul. Ulu gundul. Kepala gundul. Ulu botak. Ulu botak. Bahasa Makassarnya kepala gundul. Ulu cila. Ulu cela. Ulu botak. Ulu botak. Ulu botak. Bahasa Makassarnya kepala gundul. Ulu botak. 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 Jepang. Ulu gondolo. Ulu gundul. Bahasanya kepala gundul. Ulu gundulu. Ulu gundul. Ulu botak. Ulu gundulu. Ulu botak. Nah, sekarang pertanyaannya yang kedua adalah bahasa Makassarnya kaki pincang. Bangkin caca. Makin caca. Kaki pincang. Tidak tahu. Tidak tahu. Kaki pincang. Bangkin caca. Makin caca. Kaki Bangkin pincang. bangkin caca. Kaki pincang bahasa Makassarnya Tidak kaki tahu. pincang. Ipang. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Bangkin caca. Makin caca. Bangkin pengkong. Makin pengkong. Bangkin pengkong. Makin pengkong. Bangkin timpang. Makin tempang. Bangkin dekang. Makin lekang. Bangkin cacat. Bahasa Makin- Makassarnya apa tadi? Kaki pincang. Bangkin cacat. Bangkin cacat. Bagian tipang. Bangkin tepang. Tidak tahu. Tidak tahu. Tidak tahu. Tahu komen di bawah dan komen sesuai pasal masing-masing.